Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Salam UKA Saluran Informasi Rakyat. Bersama saya Lia Amiral. Dan saya Fidaus Patram dalam Jurandau edisi ke-13. Ya, kalau edisi sebelum ini Daus, topik kita tertumpu kepada Sukan Malaysia iaitu Sukma 2024. Betul. Tapi hari ini fokus kita adalah kepada sambutan Hari Sarawak yang akan kita raikan pada 22 Julai ini di Bintulu. Ya, nampaknya Lia, kita pun dah berbaki 5 hari lagi Lia. Isnin depan kita dah sambut Hari Sarawak. Betul. Dan untuk itu, kita mengalu-alukan kedatangan tetamu khas yang kita jemput untuk berandau bersama kita di studio hari ini. Untuk itu, selamat datang. Kita ucapkan selamat kepada yang berhormat Datuk Dr. Penguang Manggil, Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak. Apa khabar, Datuk? Baik. Sihat, Datuk? Kan? Ya. Terima kasih juga lah Datuk kerana sudi meluangkan masalah ataupun menerima jemputan kami dari UKAS di Datuk untuk segmen Jurandau di Datuk. Dan ini pertama kali Datuk datang studio, betul Datuk? Studio pertama kali, tapi saya pernah juga ditemu juga di UKAS di studio waktu 4 juga. Di luar lah Datuk kan. Jadi selamat datanglah ke studio kami yang tak semata ni Datuk. Baik Datuk, hari ini topik kita adalah perpaduan tonggak keharmonian Sarawak. Jadi terlebih dahulu Datuk, kita nak tanyalah apakah signifikan Hari Sarawak bagi Datuk secara peribadi? Hari Sarawak ini amatlah signifikan bagi, bukan bagi saya sendiri, tetapi halayak ramai di seluruh negeri Sarawak ini. Oleh kerana pada 22 hari bulan Julai tahun 1963, Sarawak telah dibebaskan daripada penjajahan Brooke Dynasty, dan juga ia menandakan the end of Brooke era, 100 years of Brooke era. Jadi bagi saya hari ini, hari Sarawak ini adalah sangat penting dan harus dihayati dan juga diketahui halayak ramai, lebih-lebih lagi kaum muda-mudi kita pada masa ini. Dan berkenaan dengan hari tersebut, ianya amatlah kita harus berbangga oleh kerana selepas 100 tahun dijajah oleh British, kita telah mendapat kebebasan daripada Brooke era. Dan mulai daripada itu, kita telah mentadbir Sarawak secara independen, mengikut kebolehan kita sendiri. Dan kita masih ingat juga yang itu ketua menteri pertama pada masa itu adalah yang berbahagia Tan Sri Stephen Kalonginkan. Betul. Dan saya amat terkagum sekali oleh kerana Sarawak is unique and different from other states ataupun wilayah-wilayah yang lain di Malaysia, di mana kita telah sebagai negeri yang mempunyai pelbagai kaum, lebih 30 ethnic group, kita dapat duduk bersama. Dan ini adalah satu kebanggaan yang kita harus harus be proud of as being Sarawakian because of the unity and the harmony that we have achieved all these years through mixing with each other dan juga tidak kira bangsa, agama dan latar belakang hidup. Jadi apakah nilai-nilai utama yang Datuk percaya merupakan tonggak keharmonian dan juga perpaduan dalam kalangan masyarakat di Sarawak ni, Datuk? Bagi saya, there's nothing more than being tolerant with each other. Itu regardless of your racial or religious background, we ought to be able to live together and to appreciate each other's value, customs and tradition. I think this is our strength, which you cannot find anywhere else in the world or in Malaysia, in fact, for that matter. And being Sarawakian, I think we must be proud of what we are today because we are known for being hospitable, and also in terms of religious tolerance, we can sit together, eat together. Macam Tok Nan, arwah Tok Nan cakap dulu, cari amoy, amoy pun sama-sama. So betul. This is something that we are very proud of. And I hope that through, without any interference from external values or people from outside, we can maintain and retain our cultures, custom, tradition as they are today.
because we are the custodians of our people, of this land, and we ought to preserve our culture and also in terms of toleransi. Betul. I think this is where itu we kata, really excel. Ya lah, ya, yes. Kata kuncinya adalah toleransi antara kita. Ya, Daus? Tapi Dato' nak tanya jugalah, mungkinkah dengan kita mengadakan Hari Sarawak di salah satu cara untuk kita sebagai rakyat lah, especially untuk mengukuhkan nilai-nilai ini, Dato'? I think to me it should be more than that. This Hari Sarawak should be put in history and also as part of our syllabus for our younger generation so that people 20 years from now or 30 years from now will remember this very day, Hari Sarawak. Because this is something which we ought to remember and to be proud of and to perpetuate to our younger generation supaya mereka ini masih ingatlah apakah signifikan Hari Sarawak dan apakah terjadi sebelum ini dan selepas Hari Sarawak ini. Dan kita harus juga we ought to differentiate between three important dates here. Yep. One is Hari Merdeka, which is 31st August, which a lot of people confuse because Hari Merdeka is independence of the federations of Malaya, but not Malaysia. That was 1957. Hari Malaysia on the 16th September 1963 is the formation of Malaysia. Whereby four territories, that is a federation of Malaya, Sarawak, Sabah and Singapore form Malaysia. We don't join Malaysia. We must remember that. So that's why we have our own autonomy to protect. And a lot of people are jealous of us because we have a lot at stake, especially in the 1963 Malaysian agreements, whereby Sarawak is given certain autonomy over certain matters and which cannot be compromised before, today and in the future. And what we are doing now, especially under the leadership of Yang Amat Berhormat Premier, is to secure back the rights and privileges that we have lost over the years, either intentionally or unintentionally. We are not asking for more or less, but to get back our rights that were clearly spelled out in the Malaysian Agreement 1963 as well as the IGC report. Jadi itulah tujuan sebenar ya di sebalik sambutan Hari Sarawak. Penuh makna sebenarnya dia. Banyak banyak benda yang mungkin adik-adik kita lah, especially adik-adik kita lah, golongan yang tidak berapa tahu betapa pentingnya Hari Sarawak ni kan, Datuk. Dan inilah juga peluang untuk kita mempromosikan identiti dan juga warisan budaya kita, Sarawak. Betul. Dan Datuk, difahamkan unit hal ehwal agama-agama lain atau UNIFOR akan menganjurkan majlis kesyukuran sempena sambutan Hari Sarawak 2024. Dan Datuk yang dipertanggungjawabkan untuk memastikan semuanya berjalan lancar. Betul tak, Datuk? Jadi boleh tak Datuk terangkan sedikit berkaitan majlis tersebut serta pengisian majlis itu? By coincidence or by design, I have been appointed as chairman of the organizing committee for Majlis Kesyukuran UNIFOR, iaitu Unit for the Religion, yang akan diadakan pada 20 hari bulan Julai tahun 2024 di Dewan Suara Bintulu pada jam pukul 10 pagi. Dan sebelum saya menyentuh tentang pengisian program hari Majlis Kesyukuran ini, ingin saya menyentuh serba sedikit tentang UNIFOR. Dan secara kebetulan juga saya adalah seorang Board of Trustees of UNIFOR. And since its formation in 2017 oleh mantan Ketua Menteri kita Yang Amat Berhormat Tok Nan dulu, UNIFOR has, I think, is the icon or what is it, the flagship of Sarawak. And I think Sarawak is unique because of UNIFOR also. And to show that, as Premier said, according to the PCDS 2030, that we are inclusive. We do not leave any race, any religion, any apapun behind in terms of development. Tiada siapa pun tertinggal. Jadi semenjak 2017, UNIFOR telah memperuntukkan 385 juta ringgit untuk membina, untuk menaik taraf baik pulih ataupun membina
rumah ibadat yang berjumlah 2,453 2,433 house of worship, which has benefited from the allocation given by Unifor. Used to be 100 million per year, of which 20 million is allocated to sekolah mubalik, mission schools, totaling 126, yang mana terdiri daripada 62 RC mission school, 50 Anglican school dan juga 14 Methodist school. So we have spent so much to help build houses of worship. And again, like what I said, this is what is Sarawak for, and what is unique about Sarawak. And I was made to understand that no other states in Malaysia, and perhaps other places in the world, that does the same thing. So we are unique in the sense we are very caring, and we do not like leave out any religion, anybody for that matter, because we want everyone to progress sama. Jadi majlis kesyukuran itu adalah salah satu bukti Unifor punya peranan lah, Datuk. Dan pengisiannya nanti macam mana? Pada 20 hari bulan kelak, pada pukul 10 pagi, kita dijangka guest of honor akan tiba, iaitu yang berhormat Datuk Amar Dr. Sim Ken Hui, yang juga seorang yang juga timbalan pengerusi unit of trustees for Unifor. Beliau dijangka tiba pada jam pukul 10. Dan sejurus itu kita akan mengadakan welcoming welcoming persembahan dengan mengadakan choir yang terdiri dari pelbagai agama yang ada di Bintulu. Dan sejurus itu bacaan doa yang diketuai oleh His Grace the Archbishop of Roman Catholic Kuching, Dr. Simon Po, akan dimulakan dan disusuli dengan bacaan doa oleh agama Bahai, Buddha, Hindu, Kristian, Sikh dan juga Tao, yang kita jangka akan mengambil masa lebih kurang setengah jam. Dan selepas itu kita yang berhormat Dato' Tuan Masim akan menyampaikan amanat beliau dan disusuli dengan penjambaian cenderamata, mengambil group photograph, dan juga makan akan dimulakan pada jam 11:30 ataupun pukul 12, macam tu. Dan during the lunch we will be entertained by choirs from the Christian group in Bintulu, who will sing either group songs or individual secara medley dengan lagu seperti Your Grace ataupun lagu yang berunsur agama, because this is uniform. Jadi majlis kesyukuran itu kelak semestinya akan menjadi pembuka. Kita kira pembukalah untuk Hari Sarawak, untuk sambutan Hari Sarawak, dan itu adalah antara peranan dan juga amanah yang diberikan kepada Datuk Huang untuk memastikan majlis itu kelak berjalan lancar. Ya. Macam yang Datuk cakap tadilah, kita Sarawak ni memang unik lah sebab ada Unifor, betul tak? Tapi nak tahu jugalah Datuk, sejauh mana peranan yang dimainkan Unifor dalam membantu mengukuhkan perpaduan kita, Datuk? I think it goes without saying, because through Unifor, we are providing facilities for all religions other than Islam. Through the grant given by the government, yang sebanyak 110 million now every year, to build, to upgrade, to repair, and to build houses of worship. I think that is more than enough. And to me, in my kuasan, I have this is what I call very low-hanging fruits. Ia memberi impak yang begitu ketara sekali daripada rakyat, especially when it comes to religion. I think this is very sensitive. Sensitive in the way that if you are able to help people through your the grant given by the government, such as Unifor, I think, you know, it's so touching to the people. And now
with regard to this, I'm also very proud to say here that I'm also the chairman of the Unifor Building Committee, which stands very elegantly at Jalan Ong Teng Sui, a unique and also the pride of Unifor. And I hope when it is completed in August or September this year, it will be a place or probably a tourist attraction that people can see this is Sarawak where all religions are anchored within the society. Dan juga boleh menjadi salah satu lucu tanda perpaduan kita di Sarawak ini, ya, Datuk. Kita dah dengar sedikit pendapat dan juga perkongsian yang cukup bermakna daripada Yang Berhormat Datuk Penguang mengenai perpaduan yang perlu kita kukuhkan sampai bila-bila, ya, Daus. Betul. Kerana ia merupakan tonggak keharmonian Sarawak bumi bertuah ini. Dan pastinya banyak lagi kita nak dengar daripada Yang Berhormat Datuk. Tapi kita berehat sebentar dan kembali semula dalam segmen yang kedua. Kembali berandau bersama saya Fidaus dan juga sahabat saya Lia dan juga Yang Berhormat Datuk Dr. Peguang Manggil dalam segmen yang kedua Johor Randau edisi yang ke-13. Ya, kita nak tanya lagi kepada Datuk Dr. Penguang. Berbalik kepada sambutan Hari Sarawak 2024 ini, Datuk, bagi pihak Kementerian Datuk pula, ada tak langkah yang diambil untuk memastikan keselamatan dan kesihatan orang ramai semasa sambutan Hari Sarawak kelak? Ya, sebagai kementerian yang bertanggungjawab tentang kesihatan awam dan juga PBT, iaitu all the local authorities in Sarawak, we have actually delegated this task to BDA as one of the local authorities in Sarawak to ensure that the place is is beautified dengan menggunakan pelbagai cara lah, seperti flowers dan sebagainya, dan juga untuk menyediakan tandas awam di tempat yang telah kita tetapkan. Walaupun ini adalah dipertanggungjawabkan kepada jawatan kuasa tertentu, but we as myself as the timbalan pengerusi majlis tersebut, we have dwelt on this and delegated to BDA to ensure that the cleanliness, especially during that particular day and the whole week in fact, is to be observed with the highest dignity, so that kita tidak dapat, so that we don't have people who will get unnecessarily sick semasa hari tersebut lah. Sebab keselamatan ini kita tidak boleh pandang remeh juga, kan, Datuk? Walaupun seperti yang Datuk cakap tadi, menyediakan toilet, tandas awam, bunga-bunga, itu bukan saja-saja, ya, kita nak membuat sesuatu itu sebab ianya adalah benda perkara yang penting untuk orang ramai. Tapi Datuk, saya pun nak tanya juga lah Datuk dia. Berkaitan dengan pengisian Hari Sarawak nanti, Datuk, mungkin Datuk boleh highlightkan sikit apa juga selain daripada majlis kesyukuran Unifor, mungkin ada aktiviti-aktiviti lain ke yang dianjurkan sebenarnya Sarawak tu? Ya, seperti setiap maklum, ada 5 acara tonggak. The first one is the Majlis Kesyukuran Agama-agama Lain yang diadakan pada 20 hari bulan Julai, dan ianya akan disusuli dengan acara Majlis Kesyukuran juga untuk agama Islam pada 21 jam 6:30 petang di Masjid Asyikirin di Bintulu. Di majlis tersebut, yang TYT dan juga Yang Berhormat akan dijaga hadir, turut hadir bersama.
Dan pada pagi 22 hari bulan, pada pukul 7 pagi, kita akan mengadakan fun ride dengan menggunakan bicycle sejauh 15 kilometer. Menarik. Dan yang berhormat, Dato' Sri sendiri telah berjanji untuk menyertai fun run tersebut. Dan ianya akan disusuli dengan majlis perasmian Petrochem di Semalaju, di mana kita akan secara simboliknya akan kilang tersebut akan mengeluarkan metanol pertama kalinya di Sarawak ini. And that is the first plant in this region di mana kita metanol akan dikeluar dan ekspor pada luar negara. Dan pada pukul 1 hari yang sama, kita akan mengadakan town hall di UPM campus di Bintulu. Guest of honor pada masa itu ialah yang berhormat Dato' Amar Wan Tengah, Timbalan Premier. Dan acara kemuncak adalah malam tu nanti, di mana kedua-dua VIP kita, iaitu TYT dan juga Yang Amat Berhormat Premier, akan dijangka tiba pada jam 8 malam dan seterusnya dengan pengisian yang telah ditetapkan oleh Jawatan Kuasa Penganjur. Jadi semestinya Bintulu akan meriah ya, pada hari itu. Dan ada tak cabaran ataupun permasalahan sepanjang menyiapkan segala persiapan ini, Datuk, yang Datuk tahulah? Seperti in anything that we do, we are not short of challenges. Tetapi dengan kerjasama pelbagai jabatan dan juga ahli jawatan kuasa penganjur, we have been able to overcome these problems, getting problems, especially in trying to get people. We aim to get about 10,000 people to come to the old airport pada malam itu. Dan we are very confident that we will be able to get that number of people, because at the same time, kita pun ada mengadakan Agrofest. Agrofest yang terbesar di Sarawak, pernah diadakan di Sarawak, yang telah bermula pada 12 hari bulan Julai hingga ke 22 hari bulan Julai. So the Agrofest will still be around at that material time. And now we hope and urge the people in Bintulu or any place else, dari Sibu ke Miri ke ataupun dari Brunei, untuk berkunjung ke Bintulu dan bersama-sama meraihkan Hari Sarawak, dan juga to visit the Agrofest where we will showcase a lot of agriculture products and also modern technology that can enhance the lives of many people in Sarawak in particular through our agriculture activities. Wow. Jadi itulah harapan kita untuk supaya ramai orang datang mengunjung ke majlis dan juga Agrofest tersebut. Di dua dalam satu ya. Yep. Semestinya bukan bukan orang Bintulu saja yang akan menyemarakkan lagi sambutan pada masa itu nanti. Kuching, Sibu dan segala-galanya. Ya, boleh datang beramai-ramai lah. Walaupun orang di luar Sarawak sendiri kan. Saya pun akan pergi nanti ni. Fidaus akan buat liputan kan. Betul. Nanti orang Bintulu kat sana ataupun warga sekitar yang berada di Bintulu boleh jumpa saya lah. Tak adalah. Yeah. Boleh lah jumpa Fidaus dekat sana. Mungkin dan Datuk ada sedikit lah harapan ke kepada masyarakat di Bintulu atau sekitar, Datuk? My hope is and my wish is that we must be able to maintain the unity dan juga keharmonian yang ada di Sarawak ini melalui program-program seperti ini. I think we ought not to listen to people from outside, because we know we are Sarawakian, and I think we should know better what to do with regards to peace and harmony dan sebagainya di Sarawak ini tanpa penglibatan orang luar. I think that is my principle. And nobody else know how to run our business better than us. Itulah. Jadi in that regards, I think it is important that we must maintain the kind of sincerity, the kind of unity, and also the harmonious living that we are having now, especially in terms of religious tolerance. We do not want to have external elements to come in and say, affect our, especially our closely knitted society
as we are in Sarawak. Betul. Sarawak memang akan sentiasa maju, sentiasa makmur. Harmoni sehingga bila-bila. Kan, Datuk? Dengan perpaduan yang kita ada sekarang ni. Ya, betul. Semestinya. Dan dengan harapan Datuk Menguang sebentar tadi, maka kita telah pun berada di penghujung bual bicara kita. Dan kami pihak UKAS juga mengharapkan agar segala yang dirancang untuk sambutan Hari Sarawak kelak dapat dilaksana dengan jayanya dan kita semua rakyat Sarawak dapat meraikannya dengan meriah sekali. Ya, betul. Ya. Saya lagi saya pun nak highlightkan juga berkenaan dengan pengisian Hari Sarawak. Jangan lupa datang ke Majlis Kesyukuran Agama-Agama lain yang akan diadakan pada 20 Julai ini. Dan Majlis Kesyukuran diadakan pada 21 Julai. Mm-hmm. Dan pada hari kemuncak ataupun hari Sarawak 22 Julai, Fun Ride 7 pagi. Mm-hmm. Majlis Perasmian Sarawak Maternal pada 9.30 pagi. Town Hall 2 petang. Perhimpunan Hari Sarawak iaitu acara kemuncak lah. Dan kami warga UKAS juga menyuruh kepada penonton-penonton yang berada di rumah untuk hadir ataupun yang sekitar-sekitar dulu pun datanglah beramai-ramai. Jom kita memeriahkan sambutan Hari Sarawak 2024 lagi. Ya, dan semestinya juga UKAS akan membuat live streaming di Facebook Unit Komunikasi Awam Sarawak. Kepada anda yang tidak dapat bersama-sama dengan kita di Bintulu, tidak apa, kita boleh bersama-sama merancakkan komen-komen di Facebook UKAS nanti. Tonton kami secara live. Ya, jadi sekali lagi terima kasih Datuk. Thank you so much. Kerana sudi bersama dengan kami sehingga ke penghujung. Wow. Dan semoga kita akan berjumpa dengan Datuk di luar sana nanti. Di Bintulu. Jumpa Datuk di Bintulu. Nanti Firdaus ada di saya Bintulu, di sana, Datuk. Baik, sehingga kita berjumpa lagi dalam edisi seterusnya. Saya Lia. Dan saya Firdaus. Salam UKAS, saluran informasi rakyat. Assalamualaikum.